Subhanallah wa bihamdihi, Subhanallah al-Azim, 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 Subhanallah. Okey, pagi ni kita nak ke mana pagi ni? Pagi ni kita nak naik Gunung Stong sana eh. Atas sana tapi tak nampak, ada air terjun kat sana. Memang cantik. Kita nak naik kat sana nanti. Tak sampai lah ke atas, sampai orang kata dekat bawah je, tapi ada air cantik lah. Ada tempat yang cantik, jom kau bawa. Mula-mula ni separuh dulu lah kita naik, tak sampai ke atas, tak atas. Kalau atas tu kena bermalam lagi lah. Okay. Satu hari lagi, okay bye. Ni dah ready dah ni, dua orang ni? Hmm. Adik pun dah ready? Dah. Okay, cun. Kau beri tu? Tali pinggir. Mujur dia mengaku. Okay, kita sekarang ni bermula perjalanan untuk ke Gunung Stong. Gunung Stong eh. Gi air terjun Gunung Stong. Capo nak cakap cakap luar dengan cakap Kelate tu jadi gitu eh. Kita nak naik. Flu-flu Allah kena tinggal dah. Okey, jom. Menyembahmu Tuhan, sembah ku serahkan jiwa dan nyawa dengan satu kalimat. Tiga puluh lima minit lagi. Betul. Jangan percaya. Okey, kita dah sampai pertengahan lah lebih kurang. Tu dah nampak sikit. Air terjun ni yang tengah-tengah ni. Kita nak naik atas sikit lagi. Tak tahu berapa minit sebab guider dia tak bagi tahu. Dia tak bagi tahu. Dia cakap 15 minit dah. Tapi lebih lah ni. Tapi bohong. Okey, jom. Yang penting kita sampai ke air terjun. Hasil dia nanti. Gini. Menyembahmu Tuhan, sembah ku serahkan jiwa dan nyawa dengan satu kalimat, la ilaha illallah.
Kada hati dia tu. Jadi tinggi ya, nama tinggi ya. Kita nak SL dulu. Nah, dah sampai dah. Cantik sangat tengok. Kan hasil dia. Naik memanglah mencana naik. Tapi tengok. Subhanallahi wa bihamdihi Subhanallahil azim Subhanallahi wa bihamdihi Subhanallahil azim Subhanallahi wa bihamdihi Subhanallahil azim Subhanallahi wa Subhanallahil azim Subhanallahi wa bihamdihi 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 Subhanallahil azim Subhanallahil azim Subhanallahil azim Nama air terjun tertinggi di Asia Tenggara ya, Gunung Tong.
Tapi kita orang tak sampai lah atas tu. Alah atas tu kita kena bermalam. Naik tidur separuh satu malam. Naik sampai ke atas. Baru boleh sampai ke atas. Ni kata kaki gunung je lah. Kaki gunung. Okey, kita orang nak balik turun bawah. Nak mandi kat bawah pula. Sekejap, saya ada soalan. Okey. Soalan saya, kalau kita dah sampai, kita balik nanti, kita kena bermalam lagi ke tidak? Ya, yeah, balik tak ada dah tidur lagi. Kalau dah bermalam, tak ada salah. Okey. Itu saja salah dia. Yes. Okey, kita akan turun bawah, packing-packing baju semua. Kita pun nak tolak balik lah. Nora, jom kita naik atas tu. Kena banyak malam sikit. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for me. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. Yang atas tu kita simpan untuk second trip. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Kena pacat? Tak sempat ambil gambar. Kena pacat. Okey. Eh, tak boleh tengok aurat. Ah, jalan. Tapi rasa dia. Bu. Bu. Kan? Bu. Okey, kita dah sampai. Kita nak cakap ke mana ni? Nak cakap Kelate. Cakap Cina lah okay. Abi cakap. Kita dah sampai bawah. Jadinya kita nak balik dah. Siap-siap jadi kita nak check out lah. Check out kan. Lepas tu balik Kuantan. Okey, kali ni cuti best. Best sangat-sangat. Sebabnya join-join lah. Kita join orang Kelate, kecek Kelate. Okey, bye. We'll fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes Demo bila lagi? Jom! Nara! Demo bila lagi?